Dan bercakap mengenai kitab Bible yang diedarkan di hadapan sebuah sekolah menengah di Bukit Mertajam, Pulau Pinang baru-baru ini, Dato' Sri Mujahid berkata Bible itu turut diagihkan kepada pelajar Melayu. Beliau kini mahukan maklumat terperinci mengenainya. Saya masih menanti dengan detail lah sebab daripada maklumat awal lah yang saya dapat. Hari ini tak silap saya, pihak polis akan ambil maklumat daripada pelajar-pelajar melalui guru guru pengetua sekolah. Kita tunggu dulu lah apa dia punya laporan yang diberikan oleh kepada pelajar-pelajar. Saya dipahamkan pasal dia bila dia orang keluar sekolah tu kan ada Islam, ada bukan Islam, kadang yang kadang-kadang dia tersalah bagi kot, dia ingat bukan Islam. So benda tu yang saya kata tu pada awal lagi satu tindakan yang tidak bijak lah untuk berbuat demikian. Katanya pihaknya sudah mendapatkan penjelasan daripada Jabatan Agama Islam Negeri Pulau Pinang, Jabatan Pendidikan Negeri dan Ahli Parlimen Bukit Mertajam untuk kesahihan. Beliau menjawab soalan peserta program Town Hall Makasih Takbir Urus Makasih Syariah yang bertanyakan isu edaran kitab Bible berkenaan. Semalam, Dato' Sri Mujahid pada sidang media di Pulau Pinang mengakui berlaku kegiatan mengedar kitab Bible kepada pelajar di hadapan sebuah sekolah menengah di Bukit Mertajam seperti yang tular di media sosial baru-baru ini. Yeah.